Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajaran kita pada hari ini ialah tentang pembahagian sel. Pembahagian sel. Okey, kita tengok rencana sains ni, bukti DNA. Anda mungkin pernah menonton drama televisyen yang popular dengan kes-kes penyiasatan seperti CSI. Drama ini sangat menarik kerana banyak memberikan pendedahan tentang teknik-teknik penyiasatan dalam bidang forensik. Kes-kes penyiasatan jenayah dapat diselesaikan dengan mengumpulkan bukti DNA. DNA yang ditinggalkan oleh penjenayah dikumpulkan. DNA yang boleh dikenal pasti oleh ahli forensik menggunakan teknik dan peralatan moden. Suatu kes jenayah mungkin meninggalkan bahan bukti seperti cebisan kulit, rambut, sisihan darah di tempat kejadian. Okey. Ahli forensik boleh menganalisis DNA daripada bahan bukti itu untuk melihat DNA daripada sampel sama ada dia sepadan dengan sampel DNA penjenayah. Kita tengok pembahagian sel. Okey. Pembahagian sel. Topik kita hari ini gen acid deoxyribonucleic atau kita biasa dengan perkataan DNA dan juga kromosom. Okay, anda telah mempelajari sel dan pembahagian sel semasa di tingkatan 1. Anda juga telah mempelajari bahawa nukleus merupakan satu struktur dalam sel yang mengawal keseluruhan aktiviti dalam sel. Tahukah anda bahan apakah yang terdapat dalam nukleus yang mengawal proses pembahagian sel? Okey, ini sel. Kita tengok sel. Okey. Okey, kemudian dalam sel ada nukleus. Nukleus mengandungi kromosom Nukleus mengandungi kromosom. Dalam nukleus ada kromosom. Okey, apa itu kromosom? Kromosom ialah struktur berbenang halus yang terdiri daripada asid nukleik. Asid nukleik itu DNA ialah salah satunya. Dan protein panjang yang berlengkar yang terletak di dalam nukleus. Setiap kromosom mengandungi satu molekul panjang DNA. Kita manusia ada 46 kromosom. Ada 46 kromosom ataupun 23 pasang kromosom. Okey, dalam kromosom ada DNA. Apa itu DNA? Asid deoxyribonucleic acid ataupun DNA terdiri daripada unit asas yang dikenali sebagai nukleotida. Setiap unit nukleotida terdiri daripada 3 komponen iaitu gula deoxyribosa, base nitrogen dan juga kumpulan fosfat. DNA terdiri daripada 2 rantai polinukleotida yang berpintal anti selari antara satu sama lain dan dipanggil sebagai helix ganda 2. Apa bentuk DNA? DNA adalah helix ganda 2. Okey, apa ada gen? Gen ialah unit asas pewarisan yang menentukan ciri-ciri individu. Gen berfungsi mengawal ciri-ciri yang dikawal oleh suatu organisma seperti warna kulit, kebolehan menggulung lidah pada manusia, bentuk biji kacang pi, warna bulu pada kucing, kita punya ada bentuk cuping telinga, boleh ada desum pipit ke, rambut kerinting, tinggi, rendah. Okey, gen tersusun sebagai segmen pada DNA sepanjang kromosom. Terdapat beribu-ribu gen di dalam satu molekul DNA. Okey, kita teruskan lagi. Ini adalah hubungan antara kromosom, DNA dan juga gen. Okey, kalau kita tengok kat sini, dalam kromosom ada DNA, dalam DNA ada gen. Nah, itulah dia punya hubungan Sekarang kita tengok dua lagi, nukleus, dalam nukleus ada kromosom, dalam kromosom ada DNA, dalam DNA ada gen Okey, kita tengok struktur kromosom. Struktur kromosom ini macam bentuk X. Tengah-tengah dia tu yang diikat tu namanya sentromer.
Kemudian kita ada kalau selai je, sebelah je kita panggil dia kromatid. Tapi oleh kerana ada dua, kita panggil dia kromatid kembar. Nanti pada peringkat seterusnya kita kena pasti kenapa kita panggil kromatid kembar ni. Setiap kromosom mempunyai berapa gen, iaitu 1 hingga sehingga 200 hingga 300 gen pada setiap kromosom. Satu kromosom ni aja, tapi dah ada 200 hingga 300 gen. Contoh kat sini, okey, mungkin dekat bahagian yang dilabelkan tu, satu gen memprogramkan warna kulit, satu lagi memprogramkan warna rambut. Okey, setiap spesies di Malaysia dunia mempunyai bilangan kromosom yang tetap. Sel soma yang normal mengandungi 46 kromosom. Tu manusia. Manusia ada berapa? 46 kromosom. Kalau awak nak ingat, awak tengok motor Rossi, Valentino Rossi tu nombornya 46. Tu manusia punya ada 46. Setiap kromosom wujud secara berpasangan mengikut bentuk dan saiz yang serupa. Pasangan kromosom ini dikenali sebagai kromosom homolog. Serupa. Bisa kata kita ada 46 kromosom, memakna kita ada 23 kromosom yang sepasang. Kenapa sepasang? Kerana satu datang daripada mak, satu datang daripada bapa. Kita ni adalah daripada gabungan mak kita dengan bapa kita. Kita punya kromosom 23 datang daripada mak, 23 datang daripada bapa, iaitu 23 pasang. Maka 23 campur 23 dapat 26. Okey, kromosom manusia boleh disusun berdasarkan bentuk dan saiznya. Rajah menunjukkan penyusunan kromosom homolog manusia. Susunan ini dipanggil karyotip. Okey, kalau tengok kat sini kita ada berapa semua sekali? 23 pasang atau 46 kromosom. Awak tengok ada tak perbezaan antara karyotip lelaki dengan karyotip perempuan? Eh, nak tahu lelaki ujung dia ni 21 yang kecil kromosom dia. Kalau perempuan tak ada, sama je. Okey. Perbezaannya ada kat situ . Perbezaannya pada okey. Tengok kromosom nombor 1. Kita tengok kromosom nombor 1 kat sini. Okey. Satu ni sebenarnya daripada mak, satu lagi daripada bapa. Satu daripada mak, satu daripada bapa. Maksudnya satu pasang. Dua pasang, tiga pasang, empat pasang, sampailah 23 pasang. Dalam sel manusia, kromosom dibahagikan kepada dua jenis, iaitu autosom. Dari nombor 1 sampai nombor 22 ni kita panggil autosom. Dan yang nombor 23 ini kita panggil kromosom seks. Kenapa kromosom seks? Kerana dia menentukan jantina. Nak tengok jantina, tengoklah dekat kromosom 23. Kalau yang ada kecil ni lelaki. Kalau sama je perempuan. Okey. Untuk kromosom nombor 1 sampai kromosom ke-22, ini adalah mengawal sifat-sifat yang lain selain pada seks. Seperti warna mata, kebolehan menggulung lidah dan jenis rambut.